Ajaran sesat ditakrifkan sebagai sebarang ajaran dan amalan yang diasaskan dan didukung oleh orang-orang Islam dan juga orang bukan Islam yang mendakwa ajaran dan amalan tersebut berdasarkan ajaran Islam. Sedangkan pada hakikatnya ajaran dan amalan itu bertentangan dengan Al-Quran dan Sunnah, bercanggah dengan akidah Islam dan berlawanan dengan mazhab yang muktabar iaitu mazhab Ahli Sunnah wal Jamaah. Antara faktor berlakunya ajaran sesat ialah memilih pimpinan syaitan dengan meninggalkan pimpinan Tuhan. Di dalam surah Al-A'raf, antara huraiannya ialah seseorang umat Islam haruslah mengetahui bahawa syaitan itu ialah musuh yang nyata, dan memilih pimpinan syaitan akan menyebabkan seseorang itu sesat dari jalan Allah. Selain itu, mereka lupa kepada ayat-ayat Allah yang berfirman dan bermaksud, demikianlah keadaannya, telah datang ayat-ayat keterangan kami kepadamu, lalu engkau melupakan serta meninggalkannya, dan demikianlah engkau pada hari ini dilupakan serta ditinggalkan. Surah Taha ayat 126, yang bermaksud seseorang umat yang lupa kepada ayat-ayat Allah akan menyebabkan seseorang itu jauh daripada Allah dan terpesong dari agama Islam. Faktor yang seterusnya ialah menurut hawa nafsu walaupun mengetahui tentang ayat-ayat Tuhan. Seseorang umat yang mengikut hawa nafsu untuk melakukan perkara syirik akan mendorong kepada kesesatan dalam agama serta mendapat balasan yang buruk daripada Allah Subhanahu Wa Taala baik di dunia dan di akhirat kelak. Faktor yang terakhir ialah tidak menggunakan akal dan panca indera yang diberikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, iaitu mata, hati, hidung, tangan dan telinga di dalam mencari kebenaran. Seseorang yang tidak menggunakan panca indera sebaiknya merupakan seseorang yang rugi, dan panca indera itu menjadi sia-sia serta mendorong kepada ajaran sesat. Merupakan beberapa gambaran tentang ajaran taslim. Ajaran taslim atau ajaran Ahmad Muhammad Matahari yang telah diasaskan oleh Muhammad bin Syafi'i atau lebih dikenali sebagai Muhammad Matahari ini telah mula bertapak di kampung Seronok, Bayan Lepas, Pulau Pinang, dan kemudiannya berkembang ke Kedah, Perak, Negeri Sembilan dan Singapura pada tahun 1940-an hingga 50-an. Penyebaran ajaran ini telah membuktikan bahawa pengikutnya adalah ramai. Nama taslim juga sebenarnya telah diambil daripada surah Al-Ahzab ayat 56 yang bermaksud penghormatan. Ajaran taslim telah mempergunakan dan menyalah tafsirkan ayat 56 ini dengan mendakwa bahawa setiap orang wajib menyerahkan diri, anak isteri dan juga hartanya kepada Rasulullah atau penggantinya iaitu Haji Muhammad Matahari. Ini jelas bertentangan dengan ajaran sebenar Islam bahawa Nabi Muhammad merupakan khataman nabiyyin dan juga penutup para anbiya. Para pengikut ajaran taslim juga mempercayai bahawa mereka tidak perlu sembahyang kerana Allah telah bersama-sama dengan tubuh badan mereka apabila mereka mengucap syahadah. Bagi ibadah puasa pula, cukup dengan niat tanpa amalan. Malahan, dengan mendaki bukit payung, mereka percaya bahawa ia telah menggantikan ibadah haji dan tidak perlu ke Mekah. Ajaran ini juga menganggap bahawa ayat Al-Quran adalah karangan manusia. Oleh kerana itu, mereka bebas mentafsirkan Al-Quran dengan hawa nafsu mereka. Ajaran ini juga mengharuskan penzinaan dengan membenarkan pernikahan secara batin. Sebenarnya terdapat banyak lagi ajaran sesat yang aktif di Malaysia, antaranya adalah Syiah, Al-Arkam, Pemuda Kafir dan lain-lain. Hanya sahaja ajaran taslim merupakan ajaran sesat yang paling lama wujud sekitar 1870-an. Implikasi dan risiko terhadap ajaran sesat. Ajaran sesat bukan sahaja memberi kesan buruk terhadap individu tetapi juga kepada keluarga dan masyarakat. Antara kesan ajaran sesat terhadap diri adalah rosaknya akidah dan juga pengamalan syariat seseorang. Selain itu, ajaran sesat akan menyebabkan minda seseorang tertutup kerana dikuasai oleh pemimpin mereka dan akhirnya akan menimbulkan sikap fanatik sehingga mendorong pada tindakan yang tidak masuk akal. Kesan ajaran sesat terhadap keluarga adalah keretakan yang membawa pada runtuhnya institusi kekeluargaan. Ini kerana timbulnya rasa curiga sesama ahli keluarga disebabkan perbezaan akidah dan juga kepercayaan. Kehidupan juga tidak akan stabil kerana penglibatan dengan ajaran sesat membawa kepada pengambaian tanggungjawab sebagai seorang pelajar, anak, suami, isteri, ibu atau bapa.
Kesan ajaran sesat terhadap masyarakat akan menyebabkan terganggu perpaduan umat seperti berlakunya keganasan kerana kepatuhan membuta tuli kepada pemimpin. Pengikut ajaran sesat juga tidak akan menghormati masyarakat sekeliling kerana sikap fanatik mereka terhadap pemimpin dan menganggap mereka sahaja yang benar. Lazimnya, kehadiran ajaran sesat mewujudkan perbalahan sesama keluarga dan masyarakat yang akhirnya membawa kepada kehidupan berpuak-puak sehingga memecah belahkan keluarga, bangsa dan agama. Ini kerana setiap puak merasakan bahawa mereka sahajalah di pihak yang benar. Akibatnya, wujudlah perasaan benci-membenci dan kemungkinan membawa kepada perbalahan serta akhirnya perpecahan, malah pembunuhan sesama sendiri. Jadi, inilah kesan dan risiko ajaran sesat terhadap umat Islam di negara kita. Sekian sahaja daripada kami. Terima kasih kerana mendengar.